Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih sahabat-sahabat kerana sekali lagi memilih untuk bersama dengan saya Hasrizal di dalam vlog kita pada kali ini. Alhamdulillah, sudahkah anda menonton sebuah dokumentari Netflix yang bukan benda baru sebenarnya, tetapi kontroversi apabila ianya diolah sedemikian rupa, iaitulah dokumentari The Social Dilemma yang baru sahaja dilancarkan pada 9 hari bulan September baru-baru ini. Sudah tentu kebejatan media sosial yang bukan lagi sekadar alat yang neutral, yang baik atau buruknya bergantung kepada cara kita menggunakannya, tapi dia dah bukan lagi macam tu. Ia telah berpindah menjadi sesuatu yang mengubah suai tingkah laku kita, pemikiran kita dan mempengaruhi pembentukan identiti kita sampai kita ni jadi macam mana. Ia dipengaruhi oleh platform tersebut. So itulah dia bukan hanya kepada soal berkaitan dengan addiction ataupun manipulation, tetapi behavior modification itu yang membimbangkan saya. Saya dah nak tengok lebih awal lagi, tetapi saya ambil sedikit masa kerana saya berharap agar saya dapat menontonnya dengan budak-budak lah, dengan anak-anak, kerana concern utama saya adalah berkaitan dengan parenting. Dan syukur Alhamdulillah, beberapa hari yang lepas, sebahagian daripada anak kami, terutamanya yang besar-besar ni lah, sudi untuk meluangkan masa menonton. Dan kebetulan pula masa tu saya beli pizza, jadi duduk makan pizza, tengok. Dan kami sama-sama menonton something yang kita sangat tidak selesa lah untuk menontonnya. Dan selepas sesi tersebut, saya tidaklah terus membincangkannya dengan anak-anak. Walaupun kami ada sambil-sambil dengar tu, ada juga 2-3 kali saya pause kejap dan kemudian saya explain kepada anak-anak dalam perkataan yang kami lebih biasa tentang apakah poin utama yang sepatutnya kita dapat tangkap daripada apa yang dibentangkan tu. Tapi 2 hari selepas itu barulah kami duduk dan bukanlah merancang untuk bersembang, tapi duduk makan malam. Lepas makan malam memang biasanya kita orang akan bersembang. So kita orang bersembang semula tentang benda tu. Jadi adalah di kalangan anak kami yang kata bahawa ya, mereka faham dan mereka tahu tentang betapa teruknya media sosial pada masa ini, terutamanya dalam proses membodohkan kita lah. Jadi mereka kata, ada yang kata ya, we're dumb. Jadi saya kata sebab kami berada dalam mood yang baik, jadi saya kata no, you are not allowed to be dumb, because being dumb in your situation is a choice that you made, because we didn't bring you to this life for you to become dumb, kan. Jadi and saya berterus terang dengan anak-anak mengatakan bahawa selepas menonton dokumentari berkenaan, saya rasa hopeless sebagai seorang parent, seorang bapa, kerana saya membayangkan bagaimana tidak berkuasanya saya dalam mencorakkan anak-anak, melainkan mereka itu sebenarnya dicorakkan oleh media sosial. Dan saya berikan beberapa contoh terkini lah. Contohnya macam yang menggunakan Snapchat di rumah kami ni hanya yang nombor 1 dan nombor 2. Nombor 3 berazam untuk tidak menggunakan Snapchat dan tidak mahu menggunakan Snapchat semasa di Finland, kerana pemerhatian beliau itu, beliau tidak suka dengan perubahan perangai abang dengan kakak selepas mereka menggunakan Snapchat. Dan saya ingatkan balik anak-anak kenapa pada ketika itu saya amat tidak suka dengan Snapchat, kerana Snapchat ada satu ciri yang tidak ada pada Facebook, Instagram dan lain-lain pada masa tersebut, iaitulah message dalam bentuk gambar yang boleh hilang dalam tempoh 24 jam. Kerana bagi saya itu menjadikan kita post something tu lebih agresif dan irresponsible, sebab you know it's going to disappear after 24 hours
Walaupun sebenarnya ia tidak disappeared kan, it's there somewhere. Tapi bila pindah ke island ini, anak saya negotiate, mengatakan bahawa beliau tidak dapat berinteraksi dengan sesiapa pun di kalangan classmate beliau kerana semua orang pakai Snapchat, orang tak pakai WhatsApp. Dan ketika itulah beliau merayu, mohon, dan saya faham yang lambat laun akhirnya akan perlu juga pergi ke situ. Maka saya benarkan, tetapi saya benarkan dengan beberapa peringatan dan seterusnya menonton dokumentari baru-baru inilah bahawa apabila you were the only one yang tak pakai Snapchat tapi kawan-kawan lain semua pakai Snapchat and you were forced to have Snapchat in order to stay connected to your friends, that is not something that happened by chance, tapi dia adalah something yang terjadi by design. Memang macam yang ditunjukkan dalam dokumentari itu, ada orang kat belakang tu yang design benda tu supaya orang-orang yang cuba untuk independent dan cuba untuk tidak mempunyai Snapchat itu akan akhirnya terpaksa juga ada kerana desakan daripada kawan-kawan dan sebagainya lah. Jadi kebetulan semalam pula kejadian yang sekali lagi berlaku ialah apabila saya dan anak kami lepas habis sekolah, kami singgah di kedai sekejap untuk membeli barang dapur. Kemudian anak saya kata yang headphone dia rosak, jadi dah tak berfungsi. Jadi kami pun jenguk-jenguk lah 2-3 kedai untuk meninjau kalau ada headphone yang sesuai. Dan selepas kami keluar masuk kedai tu, bila saya buka Facebook, memang iklan yang keluar adalah iklan headphone. Jadi bukanlah soal manipulasi itu, walaupun itu juga antara perkara yang sangat tidak beretika. Dan saya faham tentang bagaimana kita sendiri telah memberikan konsen untuk Facebook dan juga aplikasi-aplikasi lain track pergerakan kita dengan GPS dan kemudian malah mendengar perbualan kita dan kemudian mengusulkan produk-produk sebagai satu bentuk marketing yang memanfaatkan artificial intelligence ni. Tapi yang lebih membimbangkan saya ialah bagi kita yang conscious dengan hal ini, kita boleh counter balik dengan menyoal kembali iklan tersebut. Tapi anak-anak kita, they don't have that. So dalam perbualan saya dengan anak-anak semalam, saya timbulkanlah macam, so the way you dress, the way you think, the way you speak, the way you perceive reality in this world, do you think that semua benda tu adalah benar? Is it your choice or you have been shaped and forced to choose certain thing, sampai something yang hodoh, something yang jelek, you think it's nice because the algorithm dan juga the reality that you found dekat media sosial apa semua benda itu telah shape you untuk think bahawa that is the nice thing, these are the things. Sebab benda yang you buat tu tak logik. Walaupun saya baca buku Dr. Hem Ginot dan lain-lain tu ada penerangan tentang bagaimana remaja boleh berkecenderungan untuk membuat pilihan-pilihan yang tidak logik. Tetapi di zaman artificial intelligence, di belakang TikTok, Snapchat, Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter dan sebagainya, keadaan itu menjadi lebih buruk sehingga paling saya sedih ialah you all tak boleh nak bahagia, tidak boleh nak rasa tenang hidup di dunia ini kerana constantly perlu mengubah suai your style, the way you speak, the way you show yourself, the way you make impression. Even making impression itself is something yang saya tak suka, disebabkan oleh desakan benda. And you cannot act smart with TikTok ke macam, oh no, I am smart so I'm using it consciously. I know no, you akan jadi bodoh jugalah sebenarnya kan bila you gunakan benda tu. Dan dalam suasana semalam bila ada emotional security tu, that points were well discussed a little bit dengan anak-anak semua.
dan mereka aware lah. Termasuklah anak kami yang paling kecil yang saya katakan bahawa you were in the highest risk because you started having your own phone quite early. Sebab yang lain-lain semua start ada handphone lewat sikit, tapi dia daripada darjah 1 dah ada handphone sendiri disebabkan oleh perpindahan kami ke Finland. Dan semasa berada di Finland, saya berseorangan menjaga anak-anak, maka saya terpaksa mengadakan handphone untuk setiap anak supaya mereka sentiasa boleh menghubungi saya kalau ada berlaku perkara-perkara yang membimbangkan. So ada rasa selamat lah, because I am just on orang kata dengan hanya satu panggilan saya boleh dihubungi. Kemudian sekolah pula di Finland itu persekolahan, pengalaman persekolahan was meaningful, dan to certain extent it helped to change the paradigm untuk budak-budak ni melihat handphone sebagai alat untuk belajar dan bukannya hanya untuk entertainment. Maka handphone digunakan secara intensif dalam pembelajaran seharian. Maka itu sebabnya. Tetapi kesan negatif daripada mempunyai handphone sendiri itu sangat sukar untuk dikendalikan oleh anak kita yang paling kecil itulah. So he spend quite a lot of time on screen bila tak ada benda lain nak dibuat. Jadi semalam saya dah cakap pada anak, saya kata you have difficulty to imagine, you have difficulty to write down your thoughts, bila you don't have anything prepared for you to do, it's very difficult to initiate something. You easily got bored. Dan solutionnya ialah mengadap handphone. So bila you mengadap handphone saja, you tak bersosial dengan orang. Kalau dekat Finland, mungkin you still have your school friends yang you dah kenal sebelum you kenal handphone. Tapi once you datang ke Finland, ke island ini, you have to start making new friends while you already have otak yang macam malas nak initiate perbualan, discussion, dan you are facing a lot of trouble. So you susah nak berkawan dengan orang. So you need to you perlu ada kesedaran you perlu ada kesedaran tentang masalah tersebut. So please, from time to time, when you feel really bored with your phone tu, macam you letak phone, you come to me and say, Abi, Dad, I really don't know what to do. I'm so bored. Can we do something together? Just tell me. Walaupun saya sibuk, walaupun mungkin saya ada benda-benda yang saya kena buat, but if you choose that, then I will try my best to entertain you. As simple as kita, okay, jom kita keluar pergi kedai depan ke, kita beli ice cream ke, kita apa ke, ataupun kita just keluar duduk dekat tepi pagar depan sekolah, depan rumah tu, kat tepi padang tu. Anything yang bukan screen, anything yang off screen is always very good. And I will give my 110% support if you choose that, because you also realize that you are dealing with a lot of trouble because of that. So benda-benda macam itulah yang kita orang bincangkan semalam. Jadi saya tidak memikirkan tentang soal sejauh manakah Facebook tu mempengaruhi saya nak tukar kereta ke apa ke. I don't even have money to do that. Saya tak ada benda yang saya nak dipengaruhi untuk membeli something ke apa ke. But my major concern is the impact of all those things, manipulation, addiction yang disuntikkan oleh media sosial melalui syarikat-syarikat jahat ni kepada mentality, karakter, behavior anak-anak kami yang akan hidup lebih lama lagi berbanding dengan saya yang juga mungkin dengan saya yang sudah turut terpengaruh dengan media sosial ini, tapi at least saya still ada consciousness dan saya ada direction macam mana saya nak imbangkan benda tu. Tapi untuk mereka, saya rasa kalau saya tidak initiate perbualan itu tidak akan berlaku dan kesedaran itu sukar untuk terjadi. So saya sangat menggalakkan ibu bapa untuk menonton dokumentari berkenaan dan kemudian berbual dengan anak masing-masing sebaik mungkin, insyaAllah, because it is very much needed and it's not easy to escape unless you bawa the whole family and then you duduk dalam hutan dekat mana-mana ke apa ke, then it's okay. Tapi kalau mereka
pergi ke sekolah, they have friends, and then your decision is not to give them access to all these things. It's going to be a constant struggle. You can still do that, which is still a good thing, but you always need to talk with them dan bukannya macam biarkan macam tu sahaja. InsyaAllah. Bak kata pihak-pihak yang berada di dalam dokumentari itu, you only have two options. Either you shut down all your social media accounts right now, or you really learn how they work, and then to learn to control yourself and to have a lot of skills, effort for yourself and also for your loved ones untuk hadapan dengan hal ini, insyaAllah. So Allahu'alam. Terima kasih kerana sudi mendengar ngomelan saya di dalam vlog kita pada kali ini. Hingga bertemu di dalam vlog yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.